Safia. Halo, tes. Saya Hezre. So, sekarang lebih kurang jam 5 petang. Malam ni, selepas maghrib, saya akan menyiasat tentang kewujudan Safia. Sekarang saya di kantin. Kejap lagi mungkin saya pergi cari Safia. Okay, saya mesti berani. Dia sudah tu. Ini kawasan kejadian. Okay, mesti berani. Mesti berani. Mesti berani. Okay. Gelap pula tempat ni. Saya mau buktikan Safia memang kerja. Tolonglah. Asyik. Yusuf, Tayu.